Hello guys, assalamualaikum. Jumpa lagi dengan saya Riza. Saya nak apa ni, share satu resepi kuah tiga rasa. Ni kuah tiga rasa ni macam mana dia nak pekat, nak sedap. Ni cili padi, bawang putih, akar ketumbar kita dah chopper. Ni kejadian chopper kasar. Kita ada nenas, bawang Holland, tomato. Ni je bahan-bahan dia. Ni panas. Kita tumis ni dulu tadi. Bahan yang kita dah copot tadi. Tumis dulu. Okey. Boh. Ni boh kita yang dah kisar Kita masukkan selesai. Kemudian baru kita masukkan bahan-bahan yang kita potong dadu tadi. Masukkan sos tiram. Sos cili 1 sendok. Kemudian baru kita masukkan air. Air 2 sendok. Okey, terus ni. Okey, untuk perasa dia pula, jom. Perasa sini. Kita masukkan gula tu, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kita sotong. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kemudian sedikit garam. Okey. Ada masam, pedas, manis. Tiga rasa. Jadi macam ni. Dah menggelagak macam ni kan. Baru kita masukkan air limau. Air limau ni kalau boleh limau nipis. Limau nipis lagi sedap dia punya rasa daripada limau-limau botol tu dia nampak pekat guys. Lagi bagi dia pekat. Tambah sedikit tepung jagung guys. Tepung jagung ni untuk bagi dia pekat lagi Tengok korang tengok sini.